Retinoid sudah menjadi satu bahan yang dibincang-bincangkan oleh ramai orang, termasuk mereka yang menjual skincare, mereka yang membeli skincare, dan saya rasa banyak influencer di dalam channel-channel social media pun sudah mula kerap membincangkan retinoid. Retinoid ni dia macam dah boleh jadi sesuatu yang anda boleh beli sendiri. Dulu-dulu masa zaman-zaman saya baru nak mula pakai alat-alat penjagaan kulit ni kan, tak pernah jumpa, tak pernah orang bincang retinoid ni. Tapi sekarang ini manusia ni kan dia macam itulah, dia suka cari benda baru. Jadi sekarang ni ramailah orang nak cari retinoid, nak cuba pakai retinoid kerana manfaat retinoid ni yang sangat menarik. Dia boleh mengurangkan jerawat, dia boleh menggalakkan penghasilan kolagen, dia boleh juga membantu mempercepatkan kitaran sel kulit. Jadi dia bermanfaat untuk semua jenis kulit. Kulit berminyak boleh pakai, kulit ada jerawat nak juga pakai, kulit yang matang, yang nak nampak kurang fine line, wrinkle pun nak pakai juga. So, kita nak bincang dalam video kali ini apakah langkah-langkah yang perlu diambil sebelum anda memulakan rutin penjagaan kulit yang melibatkan bahan yang bernama retinoid. So, how do you begin to use retinoid? Jom bincang. First, what should you do before you begin to include retinoid inside your skincare routine? Kena ada asas skincare yang kukuh. Bila saya sebut asas skincare, bermakna you must already dah jumpa dah ya produk yang bernama pencuci muka, dah kena ada dah. Pelembap dah kena ada dah, dan pelindung suria. Pakai benda ni dengan konsisten dahulu. Sebab apa? Retinoid ni sebelum kita nak pakai, kulit kita perlu disediakan, or what we call as prepping your skin. Jangan masa nak pakai tu baru nak cari tiga-tiga tu. Tak boleh lah, nanti kita tak tahu mana satu yang tak sesuai. So you must strengthen your basic skincare, and sebelum nak pakai produk itu, pada hari yang nak pakai itu, you must already prep your skin. So itu syarat pertama sebelum menggunakan retinoid. Kedua, pilih retinoid yang sesuai dengan jenis kulit. Or should I say, start with something gentler. Ya, sebab bila dia gentle, banyak kulit boleh sesuai lah. Apa-apa kulit boleh sesuai, insya-Allah boleh sesuai. Kena pakai juga dulu nak tahu sesuai ke tak. So retinoid ni kata nama umum ataupun nama kategori bagi semua jenis-jenis retinoid. So retinoid secara umumnya saya boleh pecahkan kepada dua bahagian. Ada retinoid yang OTC. OTC ni kita boleh beli tanpa memerlukan preskripsi daripada doktor. So maksudnya tak jumpa doktor pun boleh, ataupun tanpa perlu jumpa ahli farmasi. Kadang-kadang ada yang macam tu, ada dos-dos dia lah. So OTC ni kita boleh beli, ambil je dan bayar. Dia macam tu. Tapi ada satu lagi adalah prescription retinoid. Yang ini paling popular ada Palin, Retinol. Yang ini memang sebenarnya kita tak boleh beli sendiri tau, dan saya tahu ramai orang pergi online dan beli, and this is actually not right ya. Anda perlu faham bahawa ada risiko-risiko sebab retinoid yang jenis preskripsi ni boleh jadi agak kuat, dan dia boleh mendatangkan risiko yang harsh kepada kulit kita tau, kasar kepada kulit kita. So saya tak cadangkan terus melompat pergi cari produk yang jenis prescription itu ya, melainkan anda cuba dahulu retinoid jenis OTC. Retinoid jenis OTC yang paling popular retinol lah. Retinol lah. So retinol ni kenapa dia sangat popular dan juga bagus untuk dipakai, sebab dia adalah gentle, tapi bila nak dipakai pada kulit, retinol akan mengalami proses pengubahsuaian. Kita sapu retinol, our kulit tak kenal retinol tu direct. Dia perlu kita panggil convert dulu retinol tu menjadi retinoic acid, baru terima pada kulit. Jadi itulah kita sebut sebagai gentle lah. Retinoic acid ni yang tu yang prescription. Kalau yang original betul-betul dengan percentage yang tingginya lagi. Jadi doktor kena tahu how strong you need based on the condition of your skin. So jangan pergi beli sendiri-sendiri ya. Walaupun percentage tu kecil katanya orang kan, jangan. Saya khawatir
it's quite harsh for your skin, it's very difficult to turn back. So pilih retinol. Dan retinol dan produk OTC biasanya percentage pun rendah-rendah, ada banyak pilihan, mulakan dengan yang rendah dahulu. Baik, bila sebut tentang retinoid dan dalam bahagian ini saya nak spesifik cerita tentang retinol lah, sebab tadi saya sarankan kita cari retinol dahulu, sebab retinol ni OTC produk, tak perlukan prescription, gentler to your skin. Okay, baik. So retinol dia datang dalam pelbagai bentuk tau. Dia ada bentuk lotion, dia ada bentuk gel, dia ada bentuk krim. Maknanya dia tak ada bahan yang nama retinol tu aja. Dia adalah bahan-bahan lain yang dicampurkan bersama to help the skin to absorb better, dan sangat bergantung pada jenis kulit. Retinol yang saya gunakan daripada Nihon, dia memang dah ada hydrating ingredient di dalam dia, ada bahan-bahan pencerah di dalam dia. So usually what I use adalah lepas cuci muka, saya pakai sahaja retinol tersebut, nama dia night face cream. Bila kita pakai, saya tak pakai pun pelembap sebab dia dah ada bahan pelembap dan dia dalam bentuk yang bagi saya cukup melembapkan kulit saya. Dah testing lah dulu kan. So saya cuci muka, dalam rutin malam saya pakai produk Nihon tersebut yang ada retinol tu, and then that's it, I'll go to sleep. Simple kan? Sebab dia adalah dalam bentuk lotion dan untuk kulit saya yang berminyak dia cukup melembapkan. Dah okey dah. So kena tahu juga jenis-jenis, sebab kalau dalam bentuk tertentu macam gel kan, it can be a little bit stinging for certain kind of skin. Jadi kalau anda pilih retinol, kena tahu tekstur dia juga. So certain texture akan melembapkan sekaligus beri manfaat retinol. Certain texture tu dia cepat serap. Contoh macam gel kan, cepat sangat serap. Bila cepat serap, so retinol tu memang cepatlah masuk ataupun masuk kita panggil serap ke dalam kulit. So some skin cannot tolerate that. So anda boleh pilihlah yang bentuk lotion ke, bentuk krim ke, really up to you. So kena tahu tekstur supaya anda tidak akan merasai ataupun mengurangkan risiko retinoid tu dia rasa macam merengsa atau sting your skin. Macam tu. Keempat, ini penting supaya anda tidak mendapat kesan buruk daripada penggunaan retinoid, ya. Iaitu semasa kita pakai produk yang ada retinoid ni, tolonglah sangat-sangat pada rutin yang sama, ya, tidak pakai exfoliating punya produk. So contoh bahan-bahan atau produk yang mengandungi bahan-bahan seperti AHA, BHA, PHA, azelaic acid ataupun vitamin C serum yang kandungannya agak tinggi, ya. Cuba untuk elakkan. Sebenarnya dia tak adalah nak kata masalah sangat, tapi kalau baru nak mula kan, beginner kan, so elakkan dahulu. Pakai bahan-bahan ini atau produk dengan bahan-bahan ini dalam rutin yang lain, tak sama dengan rutin yang masa pakai retinoid. Walaupun saya mempunyai muka yang tahan lasak kan, jujur saya katakan, saya tidak mahu mengambil risiko sebab kalau kulit rosak lagi banyak kerja nak buat. Jadi bila mana saya pakai produk yang ada retinol, yang Nihon tadi tu, saya memang tak pakai dah. Ataupun malam tu rutin yang biasa saya buat yang ada AHA, BHA semua tu saya tak buat. Vitamin C serum saya pun saya stopkan sekejap. Sebab apa? Walaupun mungkin ada kulit boleh tahan, ya, memang boleh terima, tetapi saya tak nak mengambil risiko dia. So I am a person, bila mana benda-benda yang melibatkan acidic ataupun bahan aktif yang sangat tinggi kesannya ini, saya cuba mengambil langkah berjaga-jaga. Saya lagi suka slow and steady, bukannya nak gabung semua dan mengharapkan muka tu jadi cantik terus esok pagi. Tak macam tu. Okay, so my advice is alternate the routine lah, alternate the routine ataupun pakailah produk yang exfoliating tu tadi dalam rutin yang lain. Kelima, bila nak pakai produk yang ada retinoid, ramai orang teruja dan nak tempek seterus dengan banyaknya dekat muka. Well, that's not the way to do it. So cara nak guna dia adalah, biasa saya picit kat tangan kat sini, picit pea size je. Pea size tu tahu tak pea size tu apa? Kacang pis. Pernah tengok kacang pis? Warna hijau tu kacang pis. Tak pernah tengok? Pergi 7E beli kacang pis kering pun tak apalah, ya. Lebih kurang saiz dia macam tu je. Okey. So picit, lepas tu kita ambil, kita dab dekat muka, kemudian kita ratakan. Ambil dab. Kemudian kita ratakan tipis-tipis je. Itu cara pakai yang betul.
Jangan pergi buat satu garisan, apatah lagi video-video yang saya tengok yang saya risau tu, dia buat macam ni, dia tekan botol tu, mengalir, bukan macam tu pakai benda tu ya. Kalau benda tu mahal, cepat habis pula tu kau buat macam tu, lepas tu muka ranap. Memang tak boleh diselamatkan langsung. So, pakai sikit-sikit, kecil-kecil sahaja ya. Saiz kecil sahaja. So, kalau rasa tak cukup, boleh picit lagi, tambah. Ya, tak menjadi masalah. Bila kita nak rasa cukup ni adalah dia kena menjadi seolah-olah lapisan yang nipis je dekat muka. Dia membentuk lapisan yang nipis. Itu cara dia. Jangan teruja tau. Picit banyak-banyak, cepat habis nanti. Nak kena beli nihon lagi kalau nampaknya. Yang keenam adalah tentang kekerapan. Sekiranya anda baru mahu memulakan rutin yang mengandungi produk yang ada retinoid, cadangan saya adalah pakailah secara 2 hari sekali ya. So maksudnya 2 hari sekali sebelah malam lah biasanya yang saya cadangkan, sebabnya kulit produk tu, bahan tu kan bersifat rawatan. So produk-produk bersifat rawatan ni baik kita pakai malam lah lebih baik ya. Dan 2 hari sekali mencukupi. So bila dah biasa seminggu 2 minggu, kalau kulit serasi bolehlah tambahkan kekerapan kepada setiap malam. Kalau nak, sampai sekarang pun saya tak buat macam tu lagi. Saya masih pakai 2 hari sekali sebab saya ada banyak produk lain nak pakai kan, kita gile-gilekan je, tak ada masalah. Dan bila kita mula pakai retinoid, keesokan paginya, sebab salah satu manfaat retinoid ni juga dia macam clearkan your dead skin cell and oil. So your sel kulit mati dekat permukaan ni dah macam tak ada. So your skin now is quite exposed tau. So sebelah pagi esoknya tu, walaupun tak pakai retinoid, tapi sebelah paginya itu tetap kena pakai sunscreen, because your skin now is kind of like new skin, sebab dah pakai retinoid itu tadi. So pakailah sunscreen tu ya, pakai cukup-cukup. Dan jangan lupa lepas pakai sunscreen, cuci elok-elok ya. Jangan cuci dengan air je ya, pakai surfactant untuk cuci sunscreen. Okey, ingat tu cuci sunscreen dengan surfactant. Itu topik lain tapi nak pesan je lah. Gitu. Baik. So nak pilih retinoid, itulah cara-caranya. Nak memulakan penggunaan produk yang ada retinoid, itulah cara-caranya tadi yang saya sebutkan. Ya, ini beginner ya, yang advance tu saya dah tahu dah advance lah. Ini untuk yang baru mahu bermula. Now, one more thing I want to advise adalah bila kita pilih sesuatu bahan untuk digunakan pada muka kita, bukan umur yang menjadi faktor ya. Ramai orang tanya, umur saya 15 boleh tak pakai? Umur saya sekian-sekian boleh tak pakai? Bukan umur yang jadi faktor. Yang jadi faktor adalah jenis kulit dan masalah yang dihadapi oleh kulit. Kalau kulit tak ada masalah, elok je, jangan tambah masalah. Kalau kulit ada nampak tanda-tanda, simptom-simptom masalah tertentu akan muncul, maka bolehlah tambah bahan atau produk yang mengandungi bahan tersebut dalam rutin anda. Dengani nasihat ni, betul-betul ni ya, jangan teruja sangat nak pakai semua benda walaupun dia viral ataupun popular. Please do be very gentle to your skin. Okay? Bye-bye glowwe girls, glowwe guys. I see you next time. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.